So today I'm going out with my besties, and currently I am doing my skincare and getting ready to hang out. So yeah. Apparently my grandma wants us to have lunch together. So I'm currently with my family. And since Wawa is sedang menemani his grandma, so Ocho, you have to wait for him too. So yeah, manfaatkan masa yang ada. Baru kita so we're at bowling, guys. Outfit check lah, Wawa. Outfit check. Kamu lah. Sudah. Takut. Oops, mencarut. Wawa, you have Wawa. Wawa, I feel. Nani. Okay. Ani. Lukman. Fish. Okay. Itu bola. Versus Tira. We're playing bowling now. Dan bowling. Di kucing Sarawak seperti semalam aku ingat. Makan. Yep.
Kira orang patung aku. Wawa, Wawa Queen. Dengar nasi kami. Ya. Hakim. Okay. Pas bunga raya. Siapa dia udah king deh. Masa tadi kak? Aku kena nanya ting. Ini koya. Eh, nani? Eh, nani dah. Boleh jalan. Tahap kebodohan orang mula dimpun. So macam ni main bowling ni. So far sakit tangan. Sakit tangan. Dua. Okay. Lepas kemenangan kalah. Okay. Kalah menang ni. Okay. So boleh saja yang lain. Main bowling ni. Ambil kecindang lah gitu. Kecindang. Macam ada sparring kat. I will insert the picture. Tira. Ya, dah strike tak tapi si masuk. Makanya si masuk tim ni. Oh, iya strike si masuk. Agak kecewa. Mungkin bukan rezeki. The woman was too stunned to speak. Pasangan kau ni? Setelah melongkang, melongking di voli. Ya, set game lah. Tiga kali dia pun strike. Janji ada. Janji ada. Oh, berapa juta? Apa juta apa? Buatnya kita deh. Bukan holding. Tok mother. Lebih dari rega dunia oh. Bukan nak mana apa. Orang Melayu suka eksen. Apakah perasaan anda setelah gacor nak? Setelah lagi. Dah lah, mikin dari set dah. Gago nak masuk vlog orang. Dia berdatang. Kita mengagak-agak gila. Miak berdatang letak ada malu-malu orang. Apa teh soalan dia ni? I call call. Ayy. Interviewer. Kita rakai dah. Yeah. Vlog, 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 vlog. I vlog teh. Jangan nentak pun ni. Tahu. Dia kacau. Tahan ke sudut. Ya. Betul. Yeah. Bell. My dinner for tonight. It's the end of the day. Kita akan menghantar seorang-seorang pulang. Yeah. Bye. Aku ngaman dah. Bye, Luke. Oh. Dan yeah, nanti dengan kita. Yeah. La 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 la. Di tepi lah kau ni. Mental lah mbak. Di bahan ni. Di bahan kau ni. Ganda. Ganda. Allah kepala. Cantok kali kau ni anak ni.